Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua, Tan Sri Yang di hari ini adalah hari menangani keganasan terhadap wanita Dan semalam Tan Sri telah memberi ingatan untuk memakai orange tetapi saya tidak menyediakan pakaian orange atau tie olen Sebagai tanda sokongan saya bawa jus olen Tapi jangan minum dalam ya Saya letak Tunjuk sebagai aja. tanda sokongan okay. Awan medong berarak di langit pagi. Risiko banjir menambah beban. Pelbagai cukai rakyat rasa dibebani. Sesi MQT harap dapat jawapan. Bakri meminta Menteri Kewangan menyatakan mekanisme pengutipan SST atau cukai lain daripada transaksi atas talian yang melibatkan penjual atau portal luar negara iaitu A, berapakah jumlah yang dikutip daripada transaksi atas tarian bagi tahun 2022, eh, 2021, 2022, 2023, 2024 dan tahun ini dan apakah barangan import melalui portal luar yang dikecualikan SST dan apakah justifikasinya baik, sila menteri Tansi, ini betul eh? pelaksanaan cukai jualan ke atas barangan bernilai rendah LVG dan cukai perkhidmatan ke atas perkhidmatan digital luar negara STODS merupakan sebahagian daripada strategi kerajaan untuk memperkukuhkan pematuhan cukai dalam ekonomi digital yang semakin berkembang dan kompleks. Kedua-dua mekanisme ini dilaksanakan bagi menangani isu ketirisan hasil yang berlaku sebelum ini di mana banyak transaksi digital dan rentas sempadan tidak berada dalam rangkuman cukai negara. Pengenaan cukai jualan ke atas LBG yang dibeli secara dalam talian daripada penjual luar negara dilaksanakan bagi memastikan sistem percukaian negara kekal adil dan relevan dengan perkembangan ekonomi digital. Sebelum pelaksanaan LBG, barangan import bernilai RM500 ke bawah ...boleh memasuki pasaran tempatan tanpa dikenakan cukai jualan. Sedangkan peniaga tempatan terpaksa menanggung cukai... ...serta pelbagai kos operasi. Keadaan ini bukan sahaja menunjukkan ketidakseimbangan dalam pasaran... ...malah berpotensi menjejas daya saing peniagaan tempatan... ...serta mengurangkan hasil daya negara. Oleh itu, di bawah LBG, jurang tersebut telah berjaya disimbangkan di mana penjual dalam dan luar negara kini tertakluk dalam kenaan cukai jualan. Ini bermakna pengguna Malaysia tidak lagi melihat barangan import yang dahulunya tidak tertakluk kepada cukai jualan lebih murah semata-mata disebabkan oleh faktor kena kenaan cukai jualan. Layanan level playing field ini dengan izin juga memberi jaminan kepada peniaga tempatan bersaing secara adil berdasarkan kualiti nilai dan perkhidmatan yang ditawarkan dan bukan disandar kepada aspek harga semata-mata. Cukai perkhidmatan ke atas STODS pula diperkenalkan dengan tujuan untuk mewujudkan level playing field antara penyedia perkhidmatan digital tempatan yang tertakluk kepada cukai perkhidmatan berbanding penyedia perkhidmatan luar negara yang sebelum STODS diperkenalkan tidak tertakluk kepada cukai kenaan perkhidmatan. Oleh itu, STDOS ini dikenakan ke atas semua penyedia perkhidmatan asing tanpa mengira negara penyedia perkhidmatan yang memenuhi kriteria dengan menyedia perkhidmatan digital kepada pengguna di Malaysia. Melalui mekanisme ini, penyedia perkhidmatan digital luar negara seperti Netflix, Apple, Microsoft, Google dan lain-lain diwajibkan berdaftar dengan Jabatan Kastam Raja Malaysia serta memungut dan menyerah cukai perkhidmatan apabila perkhidmatan mereka digunakan oleh pelanggan di Malaysia. Usaha ini memastikan penyedia perkhidmatan luar negara memikul tanggungjawab cukai yang setara dengan penyedia tempatan serta mewujudkan persaingan pasaran yang adil dalam ekosistem digital. Jumlah hasil yang berkaitan transaksi digital STODS dan LVG bagi tahun 2021 hingga 2024 adalah seperti berikut. <coughs> Untuk LVG tahun 2024 476 juta. Bagi STODS tahun 2021 802 juta, tahun 2022 999 juta, 2023 1.15 bilion, tahun 2024 1.62 bilion. Untuk maklumat yang berhormat, tiada pengecualian cukai jualan diberikan ke atas barangan yang import melalui portal luar negara. Pengecualian cukai jualan terpakai ke atas barangan yang disenaraikan di bawah Perintah Cukai Jualan 2025 tanpa mengira sama ada barangan tersebut diimport atau dibeli daripada pengeluaran tempatan. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Bakri. Terima kasih Tan Sri yang Ketua. Terima kasih Menteri atas jawapan tersebut Tansi yang dipetua. Bakri membawa soalan ini Sebab ada aduan daripada peniaga-peniaga tempatan Di mana mereka mengatakan bahawa apabila mereka mencuba Memberi barangan daripada Taupau Ya daripada Taupau Mendapati bahawa ada sesetengah produk Apabila check out iaitu apabila ingin membayar itu tiada tertera di mana SST dikenakan. Secara tidak langsung ini telah memberikan satu tawaran harga yang lebih murah berbanding dengan industri-industri tempatan. Di mana industri-industri tempatan terpaksa ataupun dikehendaki membayar cukai-cukai selain daripada SST termasuk cukai-cukai lain di dalam negara ini. Jadi secara tidak langsung seperti yang dikatakan oleh yang Bomat Menteri tadi, ...keadaan ini telah mengurangkan daya saing industri tempatan. Jadi tadi Menteri kata perkara ini tidak berlaku... ...di mana semua dikenakan cukai jualan. Tetapi bagaimanakah fenomena ini masih berlaku di dalam Porter? Dan apakah usaha kerajaan yang diberi... ...yang, yang bekalkan kepada peniaga-peniaga tempatan... ...industri-industri tempatan untuk supaya mereka lebih berdaya saing terutamanya dalam dunia yang semakin sengit ini dan terutamanya dalam portal e-dagang rentas sempadan ini. Jadi adakah apa-apa insentif cukai ataupun gelan padanan ataupun gelan penjitalan yang telah disediakan oleh kerajaan untuk mem, kita kata memperkasakan industri-industri tempatan ini. Sekian terima kasih. Baik. Silakan Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Bakri atas soalan tadi. Tansi ini betul, kerajaan amat memahami kebimbangan peniaga tempatan berhubungan dengan persaingan yang timbul daripada kemasukan barangan import melalui platform atas talian. Bagi memastikan persaingan lebih seimbang antara peniaga tempatan dan luar negara, di platform dalam talian, kerajaan telah melaksanakan cukai barangan bernilai rendah, LVG, mulai 1 Januari 2024 pada kadar 10%. Pelaksanaan ini menutup jurang cukai sedia ada di mana barangan di bawah talian bawah nilai tersebut yang diimport sebelum ini tidak dikenakan cukai jualan. Sedangkan barangan tempatan tertakluk pada cukai tersebut. LBG juga memastikan semua barangan sama ada tempatan atau diimport dikenakan layan cukai yang setara sekaligus mewujudkan level playing field kepada peniaga tempatan. Ini bermakna pengguna di Malaysia tidak lagi melihat barangan import yang dulunya tidak tertakluk kepada cukai jalan lebih murah semata-mata disebabkan oleh faktor cukai jualan. Layanan level playing field ini memberi jaminan kepada peniaga tempatan bersaing secara adil berdasarkan kualiti, nilai dan perkhidmatan yang ditawarkan dan bukan sekadar aspek harga semata-mata. Melalui pendekatan ini, Kerajaan memastikan bahawa penjual tempatan tidak dibebani secara tidak adil. Malah diberikan sokongan daripada sebut kos pengeluaran. Sambil memastikan barangan import tertakluk kepada mekanisme cukai yang setara dan adil. Sejajar dengan usaha memastikan persaingan yang adil ini, kerajaan juga menambah baik pakej insentif dan sokongan kepada PKS serta PMKS kadar cukai pendapatan korporat yang lebih rendah untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS iaitu 15% bagi RM150,000 uh, pertama pendapatan berkecuan bercukai dan 17% bagi RM450,000 berikutnya. Berdasar berbandingkan kadar biasa 24% bagi syarikat bukan PKS. Selain itu, kerajaan juga menyediakan insentif cukai bagi pelaburan dalam otomasi, pendigitalan potongan cukai bagi pembelajaran latihan pekerja serta grant pendigitalan kepada PMKS, skim pembayaran mudah dan sokongan teknikal melalui agensi seperti SME Corp, MD, MDEC, Matrik bagi membantu peniaga tempatan menyesuaikan diri dalam persekitaran idangam. E Masa yang sama, barangan import dipastikan tertakluk kepada mekanisme perkecukaian yang setara bagi mewujudkan medan persaingan yang lebih adil. Terima kasih